Assalamualaikum dan salam sukan untuk semua. Cabaran sengit menanti atlet negara pada kejuanan olahraga ASEAN ATF 2023 yang akan membuka tirainya esok di Pattaya Thailand. Bagi pemegang rekod 400 meter kebangsaan Umar Osman, tumpuannya adalah untuk melakar kecemerlangan biarpun sedar atlet terbaik Asia bakal turut serta. Pencabar utama saya bagi saya ramai sebab kalau ikutkan dari ranking saya underdog. Tapi untuk uh, percubaan utama saya rasa dari negara Arab. Telah menang uh, dalam masa 400 meter di SEA Games. Semestinya saya telah diberikan banyak perhatian. Jadi untuk saya kekalkan performa saya, saya perlu anggap perhatian ini sebagai motivasi kepada saya untuk pergi lebih jauh. Dan insyaAllah saya cuba buat yang terbaik di kejuanan ATF ini. Kejuanan di Pattaya itu dijadual berlangsung selama lima hari bermula esok dan ia juga akan menjadi medan kelayakan untuk kejuanan dunia 2023 di Budapest, Hungary. Umar mencipta sensasi pada sukan si 2023 di Kemboja apabila meraih empingan emas acara 400 meter dan memperbaharui rekod kebangsaan dengan catatan masa 45.34 saat. Pemain bersama lelaki negara, Li Zijia berharap dapat menyesuaikan diri secepat mungkin dengan corak latihan diterapkan jurulatih baharunya, Wong Tat Meng. Jelas beliau ia penting untuk persiapan melayakan diri ke Sokan Olympic Paris 2024. Dalam masa sama, juara All England 2021 itu optimis mampu membina keserasian yang istimewa dengan jurulatih berpengalaman tersebut. Selain itu, Lizija juga turut menyimpan aspirasi agar beliau dan Tak Meng dapat berjuang bersama untuk kejayaan di Olimpik demi Malaysia. Lee J yang kini berada di tangga ke-17 dunia telah memulakan latihan bersama Tak Meng awal bulan ini. Sebelum ini, pemain kelahan kedah itu dilaporkan mengambil keputusan untuk berat seketika daripada menyertai kejohanan bagi mendapatkan semula motivasi susulan prestasi mengecewakan sejak kebelakangan ini. Dalam pada itu, pasangan bergu campuran negara Chen Tang Ji dan Tok Iwi berhasrat meraih kejayaan pada kejohanan terbuka Korea Selatan di Seoul 18 Julai ini. Uh, sepanjang masa ni dua minggu training, saya rasa saya dan Tang Jie memang all out lah bagi apa yang kita ada dalam training dengan ikut coach Mia program semua. So saya harap uh, Korea first round pun lawan sendiri Mia uh, country Mia opponent. So give all -out je lah, tak ada untuk simpan siapa apa. Ketika ini Tang Jie dan Iwe berada di ranking ke 14 dunia. Perkembangan perlombaan ARRC 2023, perlombaan negara Nazirul Izzat Bahaudin terus menjadi tumpuan dalam aksi Underbone 150cc dan kini tumpuannya adalah untuk mengkalkan status pendahulu keseluruhan musim ini. Ketika ini, pelumba racing Yamaha Maju Moto Asia Team itu mendahului kategori dengan 91 mata sekaligus mengatasi pencabar utamanya, Murabi Vitoni dari Indonesia. 19 mata ni tidaklah terlalu jauh bagi saya kerana ada lagi tiga pusingan. So banyak lagi mata yang kena dikutip. So saya tidak boleh terlalu selesa dan saya akan cuba yang buat yang terbaik lagi. Nazir kini berada dalam momentum terbaik selepas berjaya meraih tempat pertama dan kedua semasa perlumbaan pusingan ketiga di Lita Antarabangsa Suku Jepun pada bulan lalu. Pelumba kelahiran negeri itu akan cuba mengkakam penguasaan pada pusat yang keempat di Lita Mandalika, Indonesia yang dijadualkan berlangsung 11 hingga 13 Ogos depan. Di Mandalika nanti saya cuba fokus dan konsisten so saya tak boleh banyak buat mistik dan saya tak nak terlalu berfikir pasal overall kerana benda tu akan membuatkan jadi satu orang kata tekanan so saya nak enjoy je rest dan saya cuba untuk buat yang terbaik Perkembangan sukan tenis Wimbledon, Novak Djokovic terus mencetus sensasi apabila berupaya mara ke sangat sokong akhir kejuruan buat kali ke-14. Pada aksi semalam, pemain Serbia itu menang dengan keputusan 7-6, 7-6, 5-7 dan 6-4 melewaskan pemain Poland Hubo Hukas. Kemenangan itu membolehkan juara bertahan itu berada di landasan terbaik untuk memburu gelaran ke-8 pada kejohanan tersebut. Pada aksi suku akhir malam ini, Djokovic dijadual bertemu pemain Rusia Andrei Rublev untuk merebut tempat ke separuh akhir. Dalam pari itu, Djokovic mengakui cabaran lebih getir menantinya pada aksi suku akhir malam ini. Andrey uh, Rublev is a uh, uh, fantastic player who's got one of the best forehands in the game. Uh, brings a lot of intensity to the court uh, with his grunts. He kind of scares off his opponents across the net, and uh, extremely nice guy, very nice person, and works as hard as anybody out there to um, to be a top ten player, uh, which he has been for the last uh, several years. And he's one of the most consistent. players players on all surfaces I have a lot of respect for him. Dalam paditi mara ke suku akhir pilihan utama kejohanan kalau akaras, pemain itu berjaya menewaskan Matteo Berrettini dari Itali dengan keputusan 3-6, 6-3, 6-3 dan 6-3. Ketika ini, pemain nombor satu dunia berusia 20 tahun itu dilihat sebagai satu ancaman utama kepada juara bertahan Djokovic. Bagi Alcaraz, beliau berpuas hati dengan peringkatan prestasi semasa sepanjang musim ini. Ya, ya pasó fase creo yo. Eh, ahora mismo, bueno, con, con la confianza con eh, con la que vengo, eh, con el nivel que vengo jugando, ahora mismo nada me sorprende. Eh, sé sí, de las capacidades que, eh, que tengo de lo que soy capaz eh, de, yo creo que, que, que estoy preparado para hacer grandes cosas aquí eh, obviamente bueno pues eh, muy contento ¿no? del nivel que, que he mostrado pero, pero lo he dicho no me sorprende para nada el haberle ganado a, a mateo eh, del, de estar en unos cuartos y, y del nivel que, que estoy jugando Selepas ini, Akaras dijadual menentang pilihan ke-6 Hoge Rune dari Denmark dalam pusingan suku akhir esok. Masih perkembangan sama dalam aksi persoangan wanita menyaksikan pemain nombor dua dunia. Arena Sabalenka berjaya menepas slot ke suku akhir buat kali kedua. Sabalenka melangkah ke suku akhir selepas menyingkirkan Akaterina Elizandra Drova dari Rusia 6-4-6-0. Selepas ini, pemain itu bakal menentang lawan dari Amerika Syarikat Madison Key untuk merebut tempat ke separuh akhir.